Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia. Tak dengar Malaysia? Malaysia. Maju. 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 Terima kasih pengerusi majlis. Kita bagi tepukan yang paling gemuruh untuk yang amat berhormat Dato' Sri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Abang Ahmad kita, dan tidak dilupakan calon abang handsome kita, Saudara Suhaizan Kayat. Calon nombor. Calon nombor. Calon nombor. Tuan-tuan puan-puan, bangsa Johor yang saya hormati sekalian, apa khabar semua? Ni hao ma. Nalai kingla. Pada hari ini tuan-tuan puan-puan, hari yang bersejarah. Hari ini Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia datang ke Johor daripada pagi sampai ke malam. Esok pagi akan pergi ke Indonesia, Jakarta. Tak penat-penat buat kerja. Kita bagi tepukan yang gemuruh kepada beliau. Dan hari ini ada pengumuman yang gembira untuk semua bangsa Johor. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan peruntukan untuk menaik taraf HSA RM500 juta. Tak cukup dengan itu, dua minggu lepas tuan-tuan dan puan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri umumkan di bawah kawasan Iskandar Malaysia akan ada satu special financial zone untuk Johor. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tak ingin nak bercakap panjang, tapi apa yang saya nak tekankan pada malam ini ialah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah seorang Perdana Menteri yang banyak membantu Johor di sini. Dan kita perlu keselarian. Dan insyaAllah pada 9 hari bulan nanti, Saudara Suhaizan Kayat ini akan membawa mandat untuk kita bawa ke Putrajaya nanti. Boleh sokong tuan-tuan? Boleh sokong tuan-tuan? Boleh sokong tuan-tuan? Calon nombor. Calon nombor. Calon nombor. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.